Alhamdulillahirabbil alamin wa la aqibata lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin wa salatu wassalamu ala rasulil amin sayyidina wa maulana Muhammadin asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil amma ba'd. Alhamdulillah, kita bersyukur kerana ikut jadualnya sebenarnya ialah Jumaat akan datang, Jumaat keempat. Tapi saya minta dan alhamdulillah Ustaz Syed beri laluan, kerana kalau Jumaat depan saya tak dapat balik kerana ada mesyuarat penting. Jadi bermaknanya bahawa nak mula kita tertangguh pula, jadi rasa tak sedap kan. Jadi alhamdulillah saya terima kasihlah kepada pihak masjid yang mengaturkan dan juga Ustaz yang beri laluan, Ustaz Syed kedua kali insyaAllah. Kerana Jumaat depan saya mesti hadir mesyuarat saya rasa sangat penting lah, kan dah 4 kali mesyuarat saya hadir, dan itu yang terakhir insyaAllah mesyuarat untuk menyiapkan draft manifesto untuk pilihan raya mungkin bulan Juli. Jadi penting lah. Jadi terima kasih, dan kita belum menetapkan kitab. Cuma hari ini saya tuan-tuan yang ikuti kuliah di Masjid Jamik kemarin di daerah, saya menggunakan kitab Al-Islam Sang Awak. Jadi sama ada nak kitab itu juga, tapi kita di sana dulu kita ambil bab yang ketiga, iaitu mengenai sistem sosial dan akhlak dalam Islam. Kalau nak pakai kitab itu boleh juga kita ambil daripada pangkal, iaitu huraian mengenai rukun Islam bermula dengan kalimah syahadat. Macam mana dalam kitab itu? Siapa nak tafsir ke pilihan-pilihan? Di sini pengajian tafsir ada? Sana pun orang tu juga. Macam sini orang yang sama, lebih kurang tu juga. Lebih kurang kita boleh pakai kita terbalik lah. Boleh pakai. Boleh lah. Tapi kita balik ke Sambung balik ke belakang sikit. Sambung balik. Sambung boleh juga. Sambung tidak banyak. Baik, alhamdulillah. Jadi insyaAllah lah kitab Al-Islam Sang Awak ya. Kalau ada sesiapa nak beli pun boleh juga lah. Tapi di sini kami tak ada jual. Dijual didapati di Kuala Lumpur. Iaitu kita asalnya dalam bahasa Arab lah. Memang Arab pun pengarangnya dah meninggal dunia, Sang Awak. Dan diterjemah ke dalam bahasa Melayu Indonesia. Itu yang kita pakai kita. Jadi untuk hari ini kita tak ada kitab lagi lah. Dan saya bercadangkan hari ini satu tajuk khas yang saya kuliahkan dalam sepanjang hampir 2 bulan di sepanjang kuliah-kuliah saya di Surau, Tazkirah, di Pejabat. Dan di sini saya dah kuliahkanlah di Masjid Asam Kembang dan di Kampung Expo. Jadi kali yang mengaji di sana tak ada penalian. Kalau ada pun sikit-sikit je lah. Tajuk ni mungkin juga tidak pernah dikuliah-kuliahkan di pengajian-pengajian biasa kita. Iaitu tajuknya mudah saja, anak yatim dalam Islam. Ada yang nak kuliah di sini? Pengajian. Atau dengar di mana-mana masjid. Itulah. Jadi kalau saya tak kuliahkan, dia pun mengira kan masa saya dah kuliahkan di Masjid Asam Kembang hujung bulan lepas, dan kita juga bulan lepas di Expo, Masjid Expo. Anak yatim dalam Islam, itu tajuknya. Siapa anak yatim? Itu saya tanya, anak yatim siapa? Siapa pernah jadi anak yatim di sini? Angkat tangan. Anak yatim. Siapa pernah jadi anak yatim? Bukan mak yatim, bukan bapak yatim. Anak yatim artinya seseorang yang kematian bapa atau ayah semasa dia belum baligh, belum mencapai umur baligh. Sama ada umur baligh itu diukur dengan umur tahun. Apabila tidak ada datang tanda-tanda baligh, yakni bagi perempuan, anak perempuan kedatangan haid, anak lelaki dengan ihtilam, maka dikira umur 15 tahun. Seseorang itu jadi baligh lah. Sekaligus mana tertuntutlah ke atasnya tanggungjawab Islam bila dia berakal pula, maka dia tak akal balik, yang dinamakan mukallaf.
Jadi kanak-kanak atau anak yang dilahirkan termasuk yang belum lahir, masih dalam kandungan ibu dia, seperti Nabi Muhammad SAW, meninggal ayahnya. Siapa ayah Nabi? Abdullah bin Abdul Muttalib, yang meninggal ketika Nabi baru dalam kandungan ibunya Aminah binti Wahab, lebih kurang 2 bulan dalam kandungan itu. Sebab itu Nabi Muhammad SAW adalah anak yatim. Itu saya tanya tadi, siapa yang pernah jadi anak yatim? Kalau pernah jadi anak yatim, kematian ayah mana masih kecil, apalagi kalau kematian ayah masih dalam kandungan ibu, maka serupa dengan Nabi, makna dari si tarafnya dia itu taraf sebagai anak yatim. Jadi bukan semua orang dapat taraf anak yatim, tapi ramai pula orang tak nak jadi anak yatim kan? Padahal Allah memilih Rasulnya yang terakhir, Nabi Muhammad SAW, yang diutus untuk seluruh umat manusia, yang diutus untuk membawa rahmat kepada seluruh alam. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, kata Allah, basyiran wa nadhira. Tidak kami utus engkau melainkan untuk seluruh manusia. Selagi mana ada manusia sampai ialah selagi ada dunia ni, tidak ada manusia, maka semenjak diutuskan Nabi Muhammad SAW, yang ini kira-kira 1445 tahun yang lalu, sampailah akhir dunia ini, semuanya adalah makna tertakluk kepada sasaran sebagai umat yang Nabi menyampaikan risalah atau dakwah kepada mereka. Dan Allah pilih dari anak yatim, bukan seorang sebab anak. Nabi Muhammad SAW manusia yang paling, bukan manusia saja, makhluk yang paling baik. Saya tak pasti saya dikuliahkan di masjid sana baik. Sebuah hadis Nabi Muhammad SAW, hadis Nabi SAW yang menyatakan bahawa beliau baginda Rasulullah adalah Allah ciptakan kejadian alam seluruhnya dan Allah jadikan dia sebaik-baik kejadian. Allah pilih pula kejadian alam yang terbaik, iaitu manusia, maka dijadikan dia sebaik-baik manusia. Allah bahagikan manusia kepada golongan bangsa, kaum, puak, suku. Akhirnya dia juga terbaik dari puak, suku, bangsa. Maka Allah pilih pula dia dari anak yatim. Jadi jangan main anak yatim. Sebab itu maka saya kata tajuk ini penting. Tapi ramai bila sepanjang yang saya berkuliah 2 bulan hampir ni, kalau jumlah purata maknanya sebulan 30 kuliah, dah dekat kini tak kurang dari 50 kuliah. Tempat yang saya tanya memang tak pernah mengikuti atau tak pernah ada ceramah mengenai khas mengenai anak yatim. Tapi tahu anak yatim. Tapi ada juga yang tak tahu. Karena ada juga yang kata kalau mak mati masa dia belum akhir balik, ada yang kata yatim lah. Kalau mak mati, ibu mati, waktu anak tu belum umur balik, ayah masih hidup, dia tak yatim. Yatim kematian ayah. Adapun yang menjadi yatim dari kematian ibu ialah kalau dia ayam, kucing, lembu. Lembu, anak lembu baru umur 2 bulan, ibu dia mati, maka dia yatim. Kalau ayah dia mati, dia tak yatim. Sebab dia tak kenal ayah dia pun. Lembu kenal bapak dia? Dia tahu mak dia kan? Itu memang istilah dia, bukan saya yang melawak. Itu memang betul. Hayawan dikatakan yatim kematian ibu, tapi manusia yatim kematian bapak. Itu sama. Yang kedua, dalam Al-Quran Allah sebutkan perkataan anak yatim lah, lafaz Al-Quran, makna al-yatim atau ta'ada'al. Ta'ada'al jadi yatim, sama yatiman atau yatimin ya. Mana perkataan yang menunjukkan maknanya satu, seorang atau satu lah. Arab kita mufrad. Mufrad itu perkataan Arab ni ada kata nama ya. Kata nama itu isim di bagian ya, nama masjid, masjidun, satu masjid. Kalau masjidain atau masjidan, 2 masjid. Kalau masajid, banyak masjid. Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yawmil akhir, yang baca yang sudah jadi bulan lepas cerita kesuntikan. Hanya saja orang yang layak memakmurkan masjid Allah itu mana banyak.
Tapi kalau satu, la masjidun ussita 'ala taqwa, sesungguhnya sebuah masjid yang itu mana merujuk kepada Rasulullah yang mula didirikan oleh Nabi di atas taqwa. Jadi macam saja yatim seorang anak yatim. Kalau dua, yatimani atau yatimaini. Tapi dalam Quran tak ada yatimani, yang ada yatimaini, pasal dia sekali je. Yang sebut dua orang anak yatim hanya ada sekali dalam Quran, yang terdapat dalam surah Al-Kahfi. Apa yang terdapat dalam surah Al-Kahfi? Yang kerap membaca surah Al-Kahfi, mesti berjumpa cerita tentang ya kalau maksudnya kan Nabi Musa dengan Nabi Khidir. Maksudnya Nabi Musa belum jadi Nabi lagi lah, Nabi Musa ikut Nabi Khidir. Pada satu ketika Nabi Khidir kata ikut aku boleh, tapi apa yang aku buat jangan tanya. Kalau tanya mudah dibuat. Akhirnya sampai kali pertama, kali kedua tanya lagi. Kata Nabi Khidir, kamu tak boleh, tak sampai. Tak apa lah. Kali ketiga kalau bertanya juga tidak bisa. Jadi sampailah perjalanan Nabi Musa, belum Nabi Musa dengan yang Nabi ke satu pekan, kehabisan makanan mereka ini. Mereka minta kesalahan kepada orang di bandar itu, tak ada siapa nak bagi. Tiba-tiba di kawasan bandar itu ada sebuah bangunan yang runtuh timbulnya. Nabi Khidir pergi angkat timbul. Nabi Musa kata, angkat apa? Bolehlah kalau angkat apa? Tapi dia tak upah. Minta upah kepada dia yang tak bagi makan. Inilah kerja itu tak upah. Lalu sampai itu Nabi Musa kata, Nabi Khidir kata, takkannya lah, kau boleh juga aku dah. Lalu Nabi Khidir menceritakan yang tadi itu pasal apa, yang tiga peristiwa tu, tapi yang ringkaskan tadi ketiga ni. Pasal apa tadi aku angkat tembok bangunan yang runtuh tu? Karena di bawah bangunan runtuh tu ada khazanah harta yang terpendam yang disimpan oleh seorang lelaki yang saleh masa hidup dia. Harta itu untuk dua orang anak yatim, anak-anak orang tua dari jadi sebut karena dia ulamaini yatimaini, yang ketika itu dia sudah sampai umur balik, jadi dia layaklah mengambil harta itu tadi. Jadi Nabi Khidir kata sebab itulah aku angkat supaya harta itu dapat diambil anak-anak yatim itu dah dewasa. Jadi dua orang anak yatim itulah sekali buat perang yang dikaitkan dengan cerita zaman Nabi Musa dan Nabi Khidir. Yang disebut yatim, seorang anak yatim ada 8 kali. Ada perkataan yang begitu. 8 kali sebut yang bukan satu. Nanti kita akan sebut di mana tempatnya sebahagian. Yang sebut yatama. Yatama ini mana 3 kata. Dalam bahasa Arab dikatakan kata jamak, menunjukkan perkataan Arab ni bila 3 jamak, bila 2 tadi musanna, bila 1 mufrad. Yang 3 atau ke atas dipanggil yatama. Perkataan al-yatama dalam Quran ada 14 kali disebut dalam ayat-ayat surah-surah yang tertentu. Jadi hanya jumlah perkataan yatim dalam Quran yang disebut seorang, 2 dan 3 ke atas, jumlahnya 8 campur 1 campur 14, 23 kali. Tak banyak. Tapi yang saya nak tegaskan itu, bukanlah kalau hanya disebut 3, 4, 5 kali atau 10 kali dalam Quran yang ayat Quran tu ada ayatnya saja tu ada 6,000 ayat lebih. Tapi sebut hanya 23 kali bukan makna tak penting. Kalau anak yatim ni menurut Islam, karena bukan jumlah kali itu yang penting. Sebab kalau jumlah kali berapa kali disebut, kalau sikit juga tak penting, kalau banyak juga lebih penting. Nama Nabi Muhammad SAW dalam Quran, saya nak tanya berapa kali disebut nama Nabi Muhammad SAW? Quran 30 juzuk tu, yang ada dalam 1000 ayat lebih. Berapa kali nama Muhammad atau Nabi Muhammad disebut? Ya, sekali. Oh, dah lebih. 4 kali. 1 kepada dalam surah Muhammad. Muhammadur Rasulullah
walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Itu dalam surah Muhammad. Sekali. Dalam ayat lain lagi, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Sekali. Baru lagi, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa imma ta'qutilun qalabtum ala aqabikum. Oh, 3 kali. Jadi nama Nabi Muhammad SAW disebut ada 4 kali, ada satu ayat ada 4 kali nama Muhammad, sekali nama Ahmad. Ahmad itu dalam surah As-Saff. Wa qala Isa bin Maryam ya bani Israil inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubasyshiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Jadi yang sebut nama Ahmad sekali, dan Muhammad saya 4. Nanti saya ingin dulu mana satu bahagian. Tak apalah, kita dah cari dia. Soalannya, kalau 3 atau 4 kali bukan tak penting Nabi Muhammad SAW. Penting. Siapa kata Nabi Muhammad tak penting? Nabi Muhammad tak penting, tak adalah Islam. Al-Quran itu semua diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Tapi dalam Quran nama Nabi Isa lagi banyak disebut daripada Nabi Muhammad SAW. Nama Nabi Musa lagi banyak disebut berulang-ulang Quran. Tapi berbanding Nabi Musa, Nabi Isa dengan Nabi Muhammad SAW, Nabi Muhammad SAW lebih penting. Jadi bukan soal jumlah kali. Begitulah dalam kes anak yatim. Kes anak yatim dalam Islam adalah perkara penting, walaupun hanya disebut 23 kali. Baik. Apa bukti kita katakan bukti? Buktinya juga kita tengok ayat yang bersama anak yatim. Ayat yang berkait dengan anak yatim ini di antara ayat yang pertama, yang terawal saudara, Allah turunkan kepada Nabi Muhammad SAW di Makkah. Dan anda pun biasa dah mengikuti pengajian Al-Quran, ilmu Quran tafsir kan? Memang ayat-ayat Al-Quran yang diturunkan di Makkah, boleh katakan pada keseluruhan secara prinsipnya ayat bersabit dengan hal akidah, hal keimanan, perintah hal menyembah Allah, beriman kepada Allah, kepada hari akhirat, percayaan kepada yang baik. Memang penekanan ayat Quran yang masanya itu di Mekah kepada perkara berkaitan dengan keimanan secara akidah. Tapi dalam Allah menurunkan perkara berkaitan akidah itu, ada juga perkara-perkara yang seperti tadilah hal anak yatim, hal timbang-menimbang, sukat menyukat, diturunkan masa di Mekah, tapi dihubungkan dengan akidah. Umpamanya lah ayat yang tadi, atau yang saya kata dalam surah Al-Mutaffifin, mana Islam mengingatkan bahawasanya orang yang menyukat dan menimbang, bila untuk diri dia bagi lebih, bila untuk bagi ke orang jual dia bagi kurang. Itu surah Al-Mutaffifin, wailul lil mutaffifin dalam Quran kan. Itu ayat itu pun di Makkah. Padahal di Makkah belum ada lagi perintah diturunkan syariat, undang-undang, peraturan berniaga, berjual beli, tak ada. Tapi mata manusia memang dah sebelum Isa datang pun pandai berjual beli dengan sukat menyukat, menyumbangkan, dan biasalah menipu mengecoh juga. Maka Allah kaitkan dengan neraka dan syurga. Wailun, neraka. Orang yang bila menyukat, menimbang, bagi untuk dia bagi lebih, untuk orang bagi kurang. Begitu juga anak yatim. Anak yatim sebelum Nabi Muhammad SAW diturunkan dah, makna sebelum dia jadi Nabi, sebelum dia lahir itu dah banyak anak yatim. Orang Arab ke orang tak Arab ke ada yatim. Dan mereka jadilah ikut cara-cara mereka lah, macam mana nak melayani anak yatim itu. Jadi maka Allah turunkan hal anak yatim dan menunjukkan pentingnya dikaitkan dengan Nabi Muhammad SAW.
Sebab itu hal anak yatim yang mula-mula turun ialah yang terkandung dalam surah Ad-Duha. Tentu hafal surah Ad-Duha kan? Bismillahirrahmanirrahim. Ad-Duha wal-laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khairul laka minal ula wa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Apa tu dia? Alam yajidka yatiman fa'awa. Kemudian wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ailan fa'aghna fa ammal yatima fala taqhar. Dua kali perkataan yatim dalam surah Ad-Duha. Apa makna ayat tadi? Sebelum saya bagi terjemahan maksud ayat tadi, ayat surah Ad-Duha ni Allah turunkan antara yang terawal diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW di Makkah. Memanglah 13 tahun Nabi di Makkah. Kalau kita ambil ayat Quran yang diturunkan, yang dalam Quran itu bahagian ayat surah yang di hujung akhirnya surah Juz Amma, semua itu turun di Makkah. Maka yang lain lagi pun juga lah, kerana itu semua ayat berkaitan dengan akhirat ya, dengan keimanan. Surah Ad-Duha ni diturunkan terawal, iaitu setelah Nabi menerima wahyu yang pertama, iaitu 5 ayat dari surah Al-Alaq. Itu wahyu pertama Nabi terima kan, yang dengan wahyu itu menjadilah dia seorang Nabi, makna dia jadi Nabi lah. Ketika genap umur Nabi 40 tahun, lebih kurang 40 tahun 6 bulan ikut tahun Samaria. Ketika berada di Gua Hira, lalu Jibril datang diutus Allah untuk menyampaikan wahyu pertama. 5 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Dengan terima 5 ayat ini, maka Muhammad ibn Abdullah jadilah Nabi. Maknanya dah dinubuatkan. Sebab Nabi maknanya apa ya? Maknanya seorang lelaki, manusia lelaki, bukan malaikat. Malaikat tak lelaki pun. Manusia lelaki yang mendapat wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi lagi. Kalau seorang manusia perempuan tak ada Nabi, adakah kepada wahyu? Adakah orang perempuan pernah dapat wahyu dari Allah? Ada? Siapa kata ada? Katakan. Siapa kata tak ada? Katakan. Dua-dua ada tak? Ada tentu, tapi tak jadi Nabi. Maryam dapat wahyu. Mak Nabi Aminah minta wahyu dapat wahyu. Wahyu itu maknanya ialah Jibril datang menyampaikan perintah dari Allah SWT. Aminah binti Wahab, ibu Nabi, didatangi oleh malaikat Jibril sebelum dia melahirkan anak dia. Jibril kata, nanti kamu kalau melahirkan anak yang dalam kandunganmu itu, menamakan dia Muhammad. Wahyu itu. Sebab itu Aminah beritahu bapa mertua dia, namakan bayi ini, wahai ayahanda, nama Muhammad. Sebab apa? Aku telah dibisik oleh maknanya suara yang gaib. Masa tu dia tak tahu kata malaikat kan. Masa orang Arab tak belajar agama lagi tu. Tapi itu ada suara gaib, malaikat. Begitu juga Maryam, ya, ibu Nabi Isa alaihissalam. Tapi bukan Nabi, saja perempuan. Ya, sebab itu maka ditakrifkan yang jadi Nabi ini lelaki yang menerima wahyu. Begitu juga mak Nabi Musa pun dapat wahyu. Dia bila datang, anak ini kamu masukkan dalam peti, mencapai dalam sungai. Selamatkan dia daripada diburu oleh Firaun dan kerajaan. Ini dia surah Quran. Dia surah Quran kita. Jadi tak apa itu kan, menambah maklumat sikit lah. Maknanya lelaki, wanita dapat wahyu tapi tak boleh jadi Nabi. Manusia biasa lah, manusia baik lah.
Setelah itu mak Nabi, ya, begitu juga mak Nabi Musa, ya, begitu juga tadi mak Nabi Isa. Baik. Kemudian Nabi Muhammad SAW terima pula